ini masanya untuk kerajaan sekarang buat status report. Saya pernah sebut perkara ini. Satu perkara yang dibuat zaman pemandu, zaman pentadbiran Datuk Seri Najib, ialah scorecard dan juga status report yang diiklankan, dan ada event dan ada pengumuman. Kerana saya tengok dah makin bertimbun ni dokumen-dokumen yang strategik, dokumen-dokumen yang bagus yang kita sokong, NIMP, NETR, yang ini semiconductor, KL20 tempoh hari. Assalamualaikum dan selamat datang ke episod ke-106 Keluar Sekejap bersama dengan saya KJ. Dan saya Syaril Hamdan. Syaril sekarang berada di mana? Di Singapura, KJ. Singapura, okey. Macam mana cuaca di Singapura? Panas, sama panas macam di KL. Ya, sekarang ni tengah hujan di KL. Oh, okey. Ya. Belum lagi. Hujan belum sampai lagi. Kalau episod yang 105 saya berada di perantauan, hari ni Syaril pula berada di perantauan dan kejap. Tak habis lagi cerita KJ di perantauan ni. Setelah sempat pergi ke Wembley, saya nampak dan menonton kemenangan percuma lah yang diberikan kepada Manchester United. Manchester City macam tak berapa minat nak menang kot. Tapi tahniah lah. Setakat mana yang saya boleh cakap, tahniah. Ya. Adakah pandangan dan pendirian Anggur Masam, Syaril? Anggur Masam ini kalau diterjemahkan dalam bahasa Inggeris adalah sour grapes, anggur masam. Jadi saya merayu kepada Dewan Bahasa dan Pustaka untuk mengenalkan simpulan bahasa Anggur Masam. Dan sebelah Anggur Masam itu kalau ada illustrated dictionary, letakkan muka Syaril. Sour grape sebab dengan kemenangan Manchester United, maka hilanglah peluang dan harapan Newcastle untuk beraksi di pentas Eropah pada tahun musim depan. Betul Ya, kami dipintas orang kata potong tang last corner. So the last lap tu dipintas oleh Manchester United, walaupun sebenarnya kami lebih layak untuk pergi ke Eropah, tapi disebabkan satu technicality kemenangan FA Cup ini, maka tak apalah, bolehlah Manchester United masuk ke Liga, is it the Europa League? Bila kali terakhir Syaril pergi ke Stadium Wembley? Tahun lepas saya pergi ke Stadium Wembley. Peristiwa apa tu? Peristiwa cawan Carabao Cup, di mana siapa lawan siapa? Tak perlu kita ulangi sejarah silam. Syaril pergi dengan siapa? Saya pergi dengan rakan podcast saya, bersama-sama. Waktu tu baru kemenangan Manchester United mengalahkan Newcastle. Tahun ni pun saya ke Wembley sekali lagi, kemenangan Manchester United. Saya 2-4-0 di Wembley. Jadi mungkin saya kena bertanding pilihan raya di Wembley. Sebab saya tak boleh kalah di Wembley. Anyway. Saya harap ada lagi peristiwa Wembley yang kita boleh pergi dan keputusan yang berbeza boleh berlaku. Ya. Syaril, selain daripada lawatan ringkas saya ke Wembley, saya juga telah pun menghadiri satu persidangan di Korea Selatan. Menarik. Dan antara sesi yang menarik adalah sesi bersama dengan PITA daripada Thailand, Move Forward Party. Dan beliau setuju untuk tampil di podcast Keluar Sekejap. Saya tanya dia sendiri. Dan kita sedang mengusahakan dengan pejabat PITA sebelum apa-apa berlaku pada beliau, sebab ada banyak usaha untuk memastikan bahawa beliau sama ada dilucutkan habis, ada juga usaha untuk penjarakan beliau. So kita harap beliau selamat dan juga kita harap bahawa beliau boleh hadir di podcast Keluar Sekejap. Very compelling story, as you know Syaril, kita dah bincang perkara ni dah banyak kali. Dia menarik Syaril sebab dia ada 3D. So dia explain macam mana dia punya policy platform, dan policy platform yang menarik ni, dia adalah policy platform yang menyeluruh
tetapi boleh diringkaskan dalam satu soundbite ataupun mnemonic yang menarik. So dia punya 3D. Demilitarization. So platform dia usahakan supaya tidak lagi ada campur tangan politik daripada tentera di Thailand yang sentiasa, untuk generasi muda lah, sentiasa dilihat sebagai pengacau dalam dunia politik ini, yang telah menyebabkan beberapa rampasan kuasa ataupun coup berlaku di Thailand sejak puluhan tahun yang lepas. Yang kedua adalah demonopolization ataupun usaha untuk pecahkan monopoli. Jadi Thailand juga seperti mana beberapa sektor di Malaysia dikawal ketat ekonomi dia oleh beberapa syarikat-syarikat gergasi yang politically linked. Jadi yang kedua adalah policy platform di mana parti dia kalau menang dia jadi Perdana Menteri, dia akan pecahkan monopoli dalam beberapa sektor yang strategik. Dan yang ketiga adalah decentralization. Jadi dia nak bagi lebih banyak kuasa dan autonomi kepada wilayah-wilayah di Thailand. Jadi kuasa politik itu tidak dipusatkan hanya di Bangkok saja. Dan pendekatan 3D ini adalah satu pendekatan yang telah pun menarik dan mendapat sokongan terutamanya daripada generasi muda. Dan ada juga persoalan tentang undang-undang undang-undang lèse majesté ni, yang undang-undang menghina raja di Thailand, sebab dia nak bawa pindaan supaya hukuman itu tidak ataupun dikurangkan daripada apa yang ada sekarang. Dan cara dia jawab menarik, Syaril. Cara dia jawab, dia kata dia bukan anti-royal ataupun anti-monarchist, tetapi dia nak supaya institusi raja di Thailand itu dijaga dengan mulia. Dan dia kata masalah dia hari ini adalah kesalahan itu dan juga hukuman untuk kesalahan itu tidak setimpal dengan kesalahan royal insult, sebab dikatakan 15 tahun penjara. Dan beliau kata zaman Thailand berada pada keadaan monarki mutlak, absolute monarki, hukuman dia adalah lebih rendah daripada selepas menjadi constitutional monarki. Jadi bagi dia nak pandailah, dia kata dia nak jaga kemuliaan royal institution untuk memastikan bahawa hukuman itu dikurangkan supaya setimpal. Apabila melakukan kesalahan, masih lagi kesalahan, tetapi janganlah sampai kesalahan yang mengundang kepada hukuman yang terlalu berat. So I thought that was quite clever. Okay. Look forward to the conversation bila dia datang ke kita. Okay. Kita nak mula dengan apa ya, Syaril? Kita nak mula dengan isu antarabangsa lah. Dan mungkin tidak ada kutukan yang cukup keras untuk diberi kepada apa yang berlaku di Gaza, terutamanya di Rafah pada hujung minggu yang lepas, iaitu serangan ke atas sebuah kem untuk pelarian yang menyebabkan kematian hingga 50 orang. Serangan ini adalah bom yang telah dijatuhkan ke atas kem-kem ataupun tent-tent, kemah-kemah yang telah pun disediakan untuk mereka yang terpaksa lari daripada rumah mereka. Dan kematian ini bukanlah kematian pejuang ataupun anggota Hamas, tetapi kematian ini adalah kematian yang melibatkan kanak-kanak kecil, wanita, orang yang tak ada kena-mengena dengan Hamas langsung. Dan diakui oleh rejim Tel Aviv, Perdana Menteri dia, bahawa ini adalah satu tragic mistake. Dan hari ini saya baca, Syaril, kenyataan daripada Amerika Syarikat, Rumah Putih mengatakan bahawa walaupun ini merupakan tragic mistake, ia tidak menjadi satu insiden yang cross the red line untuk Amerika Syarikat. Maksudnya bukanlah insiden yang cukup untuk menyebabkan pentadbiran Biden membuat keputusan untuk menghentikan semua sokongan, terutamanya dari segi sokongan peralatan ketenteraan kepada Israel.
rentetan daripada apa yang telah berlaku, Syaril, ada beberapa negara, contohnya Sepanyol, Norway, yang telah mengumumkan bahawa mereka akan mengiktiraf Palestin. Kita juga telah pun kita baca ada usaha untuk memanggil satu sesi khas di Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu supaya dapat bincangkan isu ini. Ada banyak pemimpin Kongres di Amerika Syarikat, terutamanya daripada Parti Demokrat, yang menuntut supaya Biden menghentikan segera segala bantuan peralatan tentera dan juga apa saja bantuan kepada rejim Tel Aviv. Syaril, saya tahu bahawa sejak awal lagi kami di Keluar Sekejap telah pun menyokong rakan-rakan kita di Palestin, dan ini adalah hanya peristiwa yang terbaru. Tetapi Syaril rasa bahawa peristiwa ini dan juga gambar-gambar dan video yang sangat grafik yang keluar daripada serangan ini menyebabkan satu gelombang kesedaran yang lagi besar. Dah memang ada pun saya rasa selama ini. Tetapi adakah ini akan menjadi satu kemuncak yang akhirnya akan mengubah naratif terhadap rejim Tel Aviv, terutamanya di Amerika Syarikat yang menjadi penyokong tegar kepada negara tersebut? Ya, seperti manusia lain, bila saya tengok klip tersebut, ada satu klip yang sangat-sangat menyayat hati. Saya rasa ramai yang dah tonton. Seorang ayah yang mengangkat mayat anaknya yang terputus kepalanya. Dan ini merupakan satu image yang saya rasa akan menjadi antara image bukan simbolik, tapi is one of the key images lah, image utama setelah genocide ini berakhir dan episod ini berakhir. Akan ada beberapa gambar, akan ada beberapa klip dan image yang menjadi tatapan yang akan encapsulate the whole tragedy dan akan diingati untuk bertahun akan datang. Saya rasa image itu salah satunya. Dan saya rasa kita sedang menonton, kalau bukan peralihan momentum, sebab saya rasa macam KJ sebut, momentum tu dah beralih daripada beberapa bulan, yang saya nampak semakin ramai, bukan hanya rakyat biasa yang berada di negara-negara seluruh dunia, termasuk negara barat yang mula melahirkan rasa pro-Palestin, tapi juga di kalangan kepimpinan politik negara-negara barat, tak termasuk yang paling utamalah Amerika Syarikat dan sekutu-sekutunya, tapi negara-negara yang macam KJ sebut, Ireland pun KJ lupa sebut tadi, pun telah pun mengiktiraf negara Palestin. Dan ada usaha nampaknya daripada kalangan negara-negara Eropah terutamanya yang mula nak menjadi lebih kritikal terhadap Israel, bukan hanya melahirkan rasa pro-Palestin tapi kritikal terhadap Israel. Melihat semua perkara ni, I think kita juga sedang menonton satu episod yang akan mempercepatkan tamatnya era dominasi Amerika Syarikat. You know, there is satu video KJ daripada George Yeo, which KJ kenal very well. Saya rasa KJ pergi ke majlis perkahwinan anak dia baru-baru ini, and we had the pleasure of having dinner with him months ago. George Yeo ni bekas Menteri Luar Singapura, bagi mereka yang tidak tahu. Dan ada satu video yang dirakam 4-5 hari lepas KJ, satu program yang mungkin kita boleh letak link kat sini, just a forum bersama dengan UOB ni bank di Singapura. Dan George Yeo ni memang terkenal dengan analisa geopolitiknya yang sangat-sangat mantap. Dan mungkin tak semua perkara yang George Yeo sebut tu 100% kita setuju atau penonton setuju, tapi salah satunya adalah beliau dengan cukup mudah mengatakan bahawa ada tindakan-tindakan Amerika Syarikat yang akan mempercepatkan pengakhiran dominasinya, termasuk dominasi US dollar dan sebagainya. Dan ini salah satu perkara lah, implikasi yang saya tak pasti kenapa kepimpinan politik Amerika Syarikat tak nampak perkara ini ataupun dibutakan matanya untuk lihat ini adalah perkara yang akan memberi kesan kepada dominasi anda.
walaupun mungkin mungkin dia tak ada kemahuan moral untuk buat sesuatu, tapi kalau dia menjadi sebuah negara yang selfish pun, yang self-centered pun, kenapa dia tak nampak perkara ni, saya pun agak muskil lah. Saya tak pasti kenapa begitu. Mungkin satu hari nanti bila era dominasi mereka berakhir, akan ada satu ataupun kelompok analisa yang boleh bagi tahu kenapa the American political class miss this completely. KJ juga saya yakin akan dah nampak gambar Nikki Haley, seorang pemimpin politik Republican yang bersaing dengan Donald Trump, akhirnya tidak dapat mengatasi Trump, tapi beliau telah sign. Kan ada banyak perkara buruk dan gila yang dibuat ni, yang dia sign bom sebelum bom itu dijatuhkan terhadap rakyat Palestin, dan Nikki Haley was roundly criticised di media sosial kerana dia tunjuk gambar yang dia sign bom yang akan dan telah membunuh begitu ramai orang di Palestin. So soalan asal KJ, adakah ini satu peralihan? Saya rasa ini satu lagi episod kepada peralihan terhadap momentum pro-Palestin, insya-Allah. Kalau ada hikmah, itulah hikmah yang kita cari, yang boleh kita tuai ataupun mereka tuai dalam masa-masa mendatang. Dan satu lagi pemerhatian lebih besar adalah this will speed up multipolarity and will speed up the end of the single superpower. Ya, Syaril, ada 2 poin yang saya nak sebut dalam respon kepada Syaril. Yang pertamanya, kalau boleh kita juga letak link nanti satu interview yang saya telah pun menonton Al Jazeera bersama dengan Dr. Omar Sulaiman yang pernah Syaril merujuk beberapa kali dalam episod Keluar Sekejap. Dan beliau sebenarnya ni beberapa, mungkin sebulan 2 yang lepas, dan beliau sebut bahawa menarik, Israel ni adalah the last white colonial project. Sebab itu sangat-sangat istimewa terutamanya bagi Amerika Syarikat. Ini adalah projek penjajahan orang putih yang the last one lah, yang telah pun dispossess, merampas hak orang tempatan. It is a colonial project dan meletakkan satu negara yang berasaskan kepada ideologi yang rasis, yang perlu dipertahankan mati-matian. So ada banyak sebab Amerika Syarikat menyokong Israel ni, tetapi saya tertarik dengan bagaimana Omar Sulaiman telah menghuraikan bahawa kalau kita lihat projek penjajahan di negara-negara lain hampir sudah pun tamat kerana banyak yang dah bangkit dan menuntut dan mendapat kemerdekaan, tetapi ini adalah the last bastion of white colonialism lah, ataupun western colonialism. Yang kedua, lebih kepada nak promote podcast Kindred Stories kita, Syaril. I thought the interview with Mufti Menk was really, I thought it was a great interview, dan banyak juga yang telah pun kita menyentuh tentang isu yang sedang berlaku di Gaza dan juga peranan umat Islam dalam bagaimana kita dapat membantu sahabat-sahabat kita di Palestin. Jadi kalau belum lagi menonton ataupun mendengar podcast interview Kindred Stories dengan Mufti Menk, saya menggalakkan anda untuk mendengar dan menontonnya, dan juga memberi komen dan feedback kepada apa yang Mufti Menk telah pun sebut. Sebelum saya pergi kepada apa yang kerajaan Malaysia patut cakap ataupun bertindak dalam hal ini, Syaril, ada apa-apa pandangan berkenaan dengan episod dengan Mufti Menk? Saya sangat gemar dengan episod tersebut. Pengalaman yang sangat-sangat saya akan simpan dan ingat. Bukan hanya dapat jumpa dengan beliau, tapi dapat ada wawancara dengan dia. Saya tertarik, dan ini berkait mungkin dengan perbincangan kita sekarang ini, bagaimana beliau telah berpesan bahawa janganlah dalam perasaan marah kita terhadap keadaan sekarang, patutnya kemarahan itu disalurkan kepada pihak yang sepatutnya dan bertindak dengan sepatutnya.
dan bukannya menghakimi ataupun mengadili sesama Muslim. Which I thought was a good timely reminder lah, sebab dalam keadaan yang unprecedented ini, mungkin kita sebagai satu umat pun unprecedented lah, kita pun tak ada tak ada textbook bagaimana nak respon secara spesifik. Ya, kita ada pihak yang boleh mendidik kita ataupun memberi pandangan, tapi akhirnya ini benda yang tak pernah kita lalui. So respon yang sewajarnya itu pun sedang kita yang akan menetapkan apakah standard dia. So I think that was a timely reminder, iaitu biarlah kita bertindak dengan perasaan bahawa menghormati dan tidak menghakimi sesama Muslim. Soal boykot dan sebagainya ni mungkin kita boleh sentuh sikit selepas ini. Ada yang akan mula kata, kalau kamu tak buat ini maka kamu tidak cukup Muslim ataupun tidak cukup pro-Palestine. So dia bagi pesanan, it's not that simple, and let's channel our anger in the right way. Okay, jadi jangan lupa untuk menonton dan mendengar episod Kindred Stories bersama dengan Mufti Meng. Okay, Syaril, 3 perkara yang saya nak tengok kerajaan Madani di bawah Datuk Seri Anwar Ibrahim buat rentetan daripada apa yang telah berlaku di Rafah. Serangan yang sangat-sangat kejam, serangan yang tidak boleh dimaafkan, yang selama ni pun kita tak maafkan, tetapi ini telah mengubah segala-gala naratif berkenaan dengan apa yang massacre genocide yang sedang berlaku di Gaza. Mungkin sudah mencapai satu tipping point. Jadi kita pun nak kena tunjuk protes pendirian kerajaan Malaysia dan rakyat Malaysia terhadap apa yang berlaku. Takkan kami saja dalam media sosial yang menggunakan platform kita untuk menyatakan kutukan kita terhadap rejim Tel Aviv, tetapi saya nak tengok kerajaan buat 3 perkara, dan saya harap perkara ini dapat dilaksanakan oleh kerajaan Malaysia, bukan hanya sebagai persembahan tetapi sebagai satu isyarat dan mesej yang penting yang kita nak hantar terutamanya kepada Amerika Syarikat. Sebab Israel ataupun rejim Tel Aviv ni, kita pun tak ada hubungan diplomatik dengan mereka, tapi kita ada hubungan diplomatik dengan Amerika Syarikat. Pertamanya adalah untuk, ini satu pendirian dasar, saya pun dah sebut banyak kali, kita kena keluarkan kenyataan daripada Wisma Putra. Wisma Putra iaitu Kementerian Luar Negeri, Ministry of Foreign Affairs, di mana kita tidak lagi sebut dan kita tidak lagi menyokong dan kita tidak lagi rujuk kepada penyelesaian 2 negara ataupun two-state solution. Selama ni Malaysia, setiap kali kita cakap tentang proses pendamaian di Timur Tengah, terutamanya berkaitan dengan Palestin, kita sebut bahawa negara bebas, negara merdeka, negara berdaulat yang bernama Palestin akan wujud dalam konteks two-state solution. Tak payah sebut lagi dah two-state solution. Pedulilah Tel Aviv tu ataupun rejim Tel Aviv, pedulilah Zionis. Kita jangan sebut lagi two-state solution, kita hanya sebut kita nak melihat negara Palestin yang bebas, merdeka dan berdaulat. No more mention of two-state solution. To hell with Israel. Itu yang pertama. Jadi ini policy shift bagi kita. Saya tahu selama 15-20 tahun, ya, sejak Oslo, kita sebut two-state solution. Maksudnya kita dah terima naratif daripada Amerika Syarikat, daripada Barat, bahawa if we want to see a free and independent Palestine, you have to accept the existence of Israel. So now I'm saying, forget about it, to hell with Israel. You don't even mention the two-state solution. Our foreign policy is clear, bahawa kita hanya menuntut supaya nak melihat negara bebas, berdaulat, merdeka, sebuah negara Palestin. Itu yang pertama. Yang kedua, untuk menghantar isyarat kepada Amerika Syarikat bahawa mereka adalah genocide enabler. Dan semua tahu bahawa di Amerika Syarikat sendiri, orang muda panggil dia punya presiden Genocide Joe Biden sebagai Genocide Joe. Pada 10 hari bulan Jun, iaitu pada 2 minggu lagi, ada sambutan Hari Kemerdekaan Amerika Syarikat, ya. Dan biasanya untuk sambutan Hari Kemerdekaan ini, dia akan jemput, dan kerajaan tuan rumah, dalam kes ini kerajaan Malaysia, akan menghantar seorang menteri mewakili kerajaan Malaysia.
kehadiran menteri ni senang sajalah. Dia akan naik pentas bersama dengan duta besar daripada negara yang jemput itu dan mereka akan toast. Toast ini mereka akan memberi satu ucapan ringkas dan angkat minuman yang ada di tangan, biasanya air lah ataupun orange juice, dan dia akan toast kepada kesejahteraan dan juga kejayaan kedua-dua negara yang ada di situ, tuan rumah Malaysia dan juga perwakilan asing. Saya menuntut kepada kerajaan kali ini jangan hantar menteri. Tak payah hantar menteri. Ini bukan kita putuskan hubungan diplomatik. Ini tak sekeras itu, ya. Jadi orang kata cadangan ini cadangan yang tak bagus sebab kita akan menjejaskan hubungan diplomatik dan sebagainya. Come on lah, you are enabling genocide. Ini bukan kita nak mengusir keluar duta dan kedutaan Amerika Syarikat, bukan saya menyarankan begitu. Saya cuma kata kita nak hantar isyarat, jangan hantar menteri. Dan kalau ada rakyat Malaysia yang menerima jemputan seperti saya menerima jemputan, jangan pergi. Why would you want to go? Ya, ini adalah satu majlis oleh kedutaan Amerika Syarikat. Ya, betul. Kita tak ada quarrel dengan rakyat Amerika Syarikat. Tapi ini adalah kerajaan Amerika Syarikat. Kita ada quarrel dengan kerajaan Amerika Syarikat dalam hal ini. Jadi, kedua, saya minta supaya no representation from the government of Malaysia at the event to celebrate the independence of the United States of America on June the 10th. And to Malaysians who are invited, please do not go. Please do not go. As a sign of protest against the genocide enabling US government. Dan yang ketiga, kita dah bincang benda ni pada episod yang lepas, tapi saya nak sebut sekali lagi, Syaril, ini adalah masa yang terbaik dengan apa yang telah berlaku di Rafah untuk kerajaan batalkan satu deal urus niaga antara khazanah KWSP ADIA, iaitu Abu Dhabi Investment Authority, dan juga GIP. GIP ni Global Infrastructure Partners yang sedang dalam proses diambil alih 100% oleh BlackRock, sebuah syarikat pelaburan kewangan yang juga melabur dan menjadi antara sasaran BDS yang melabur dalam syarikat seperti Lockheed Martin, syarikat-syarikat pertahanan Amerika Syarikat yang memberi senjata kepada rejim Tel Aviv. 3 perkara ni saya nak melihat kerajaan buat sebagai respons terhadap apa yang telah berlaku di Rafah baru-baru ini. Okay, KJ. Saya rasa yang let's take one at a time. Nombor satu, soal untuk tidak mengiktiraf ataupun tidak perlu sebut Israel dan penyelesaian dua negara, two state solution yang memang menjadi asas kepada kononnya penyelesaian konflik ini selama berdekat-dekat. Saya fikir benda ni kurang kontroversial kerana memang jelas bahawa Israel pun tidak mendukung penyelesaian dua negara. Jadi kalau sebuah negara yang pro-Palestin seperti Malaysia bukannya menidakkan Israel dengan terbuka, tapi lebih kepada silent dan tidak menyebut apa-apa, lebih menekankan soal kedaulatan negara Palestin. Secara realiti dan praktikalnya, saya tak pasti sama ada KJ setuju. In the end, in all likelihood, kalau kita nak nampak kemerdekaan Palestin dalam jangka hayat kita, barangkali memang akan membabitkan penyelesaian dua negara, tapi tak perlulah kita sebut. Mungkin itu yang menjadi pendirian KJ, posisi KJ. Soal kedua, soal ketidakhadiran ke dalam ataupun ke mana-mana majlis. Saya rasa benda ni kita pernah bincang secara ringkas, KJ, dan kita bukannya nak duduk high horse dan sebagainya, tapi memang saya rasa kedua-dua KJ dan saya secara peribadi ambil pendekatan begitu kot selama ini, tanpa kita iklankan. Dapat sahaja jemputan daripada pihak kedutaan dan sebagainya, tapi kita choose untuk tidak pergilah. Dan saranan KJ itu saya sangat-sangat sokong kerana ia hanya satu cubitan dan mesej yang jelas tanpa pun menjejaskan hubungan diplomatik yang hakiki antara kedua-dua negara. Topik ketiga, KJ dah tahu pendirian saya yang mungkin berbeza daripada KJ sedikit atas sebab-sebab yang mungkin tak perlu kita ulang panjang. Pada pandangan saya, GIP is GIP dan perlu kita lihat sebegitu, dan boleh menjejaskan ekosistem pelaburan secara keseluruhannya. Saya khawatir apakah kesan dan implikasi
Andai kata kita ambil pendirian yang mutlak sebegini KJ, dan adakah ia boleh membawa kepada basically saying that anything to do with BlackRock we cannot do, which is something that mungkin perlu dipertimbangkan sedalam-dalamnya. Tapi I don't want to quarrel with you on this. Pendirian kita dalam hal ni saya nampak berbeza, tapi datang daripada punca ataupun perasaan yang saya rasa positif terhadap negara, sambil masih lagi menyerlahkan rasa solidariti dan juga marah kita kepada apa yang berlaku. Okey, ada dua perkara kat sini Syaril, dan it's okay. Saya okay kalau Syaril berpendapat pendirian Syaril berbeza daripada saya. We don't have to agree on anything, on everything. But I think saya nak sekali lagi memberi pandangan saya. Ada sebenarnya dua perkara di sini Syaril. Yang pertamanya adalah isu politik. Ya, ada yang kata tak perlu kita mempolitikkan isu yang berkaitan dengan pelaburan. Tetapi masalahnya, kita terutamanya bila melibatkan GLC ataupun dana-dana yang ditubuhkan atas nama kerajaan Malaysia, iaitu Khazanah dan juga KWSP, institusi yang ditubuhkan yang menjadi institusi yang menjaga persaraan pekerja-pekerja Malaysia, kita tak boleh lari daripada politik. Jadi penganalisa yang kata jangan melihat isu ni dari sudut politik, saya rasa itu tak realistik. Terutamanya dari segi entiti yang terlibat, Khazanah dan juga KWSP, dan juga entiti yang menjadi sasaran kepada pelaburan tersebut, iaitu Malaysia Airports Berhad. Ini adalah syarikat yang sangat strategik yang mengendalikan 39 daripada 40 lapangan terbang di Malaysia. Ia bukan syarikat yang mengendalikan aset yang tidak strategik, aset yang sangat strategik. So untuk mengatakan bahawa ini bukan Syaril lah, ini pandangan dan juga jawapan saya terhadap orang yang kata jangan politikkan benda ni, is short sighted dan sebagainya. Everything is political. Dan apa yang saya katakan tadi, adakah disebabkan ini kita tak boleh berurus niaga dengan BlackRock lagi, sedangkan mereka juga adalah pelabur dalam syarikat-syarikat yang sudah pun ada di Malaysia? Okey, apa yang telah berlaku, tetapi the timing is not right now. The timing is not right now to conclude such a deal. Itu dari sudut politik. Timing is not right now to do this deal for political reasons. Now I will come to business reasons on why, kenapa perlu kita mempersoalkan urus niaga dan cadangan ini. Ini perkara yang kita dah bincang dalam episod yang lepas, tetapi saya nak mengulangi juga, dan saya nak juga minta penjelasan daripada Khazanah dan KWSP. Saya ada baca kenyataan yang dikeluarkan oleh kepimpinan Khazanah dan juga KWSP. Kenyataan itu kalau digunakan bahasa Inggeris is a very wooden statement lah. Ya, dia tak jawab apa-apa. It's just very sort of factual / wooden statement. Dia tak ada apa-apa usaha untuk minta kita memahami bahawa ini adalah satu offer ataupun tawaran yang terbaik, dan ini adalah satu option yang terbaik untuk Malaysian Airports Berhad, dan juga tidak memberi keyakinan bahawa pemilihan GIP itu yang menjadi masalah di sini, sebab GIP akan dimiliki 100% oleh BlackRock, adalah pilihan yang tepat. Seperti mana yang saya sebutkan tadi. Yang pertamanya, saya tidak meragukan model ini. Ya, Syaril, saya setuju dengan usaha untuk menswastakan MAHB, sebab saya rasa untuk usaha transformasi, untuk usaha supaya mereka dapat unlock value dalam aset tersebut, lagi mudah kalau kita buat apabila syarikat ataupun MAHB itu tidak disenaraikan di bursa saham. Sebab kalau disenaraikan di bursa saham, ada macam-macam syarat lah untuk dipenuhi sebagai sebuah public listed company. So kalau nak buat restructuring, lebih senang untuk beli semua saham-saham yang ada di tangan awam dan untuk diswastakan syarikat itu supaya dapat dilaksanakan transformasi, sama ada nak buat transformasi dari segi operasi ataupun untuk capitalize syarikat tersebut. Ya, so itu saya setuju. Tetapi adakah usaha ini tak boleh dibuat tanpa GIP? Ya, itu yang saya bangkitkan, sebab kita semua cuba memahami apa nilai tambah yang dibawa oleh GIP. Dan pada episod yang lepas saya kata, okey, GIP
mencanangkan dan memang betul bahawa mereka terlibat dalam pelaburan dalam lapangan-lapangan terbang tertentu seperti Edinburgh, seperti Gatwick, seperti Sydney. But these are not hub airports. MD Khazanah sebut bahawa dia nak melihat KLIA jadi sebuah hub airport dengan connectivity yang tinggi. Ini bukan hub airport. Dan kalau tak silap saya, salah satu daripada airport itu bukan dikendalikan oleh GIP tapi dikendalikan oleh Vinci yang dibawa oleh GIP sebagai pengendali airport ataupun airport operator. GIP is not an airport operator, as you know, Syaril. It's a fund. It's a investment fund. Jadi bagi saya, dalam keadaan tersebut, dalam keadaan masalah yang ada kaitan politik dengan BlackRock, dengan tidak ada satu penjelasan yang jelas bahawa apa nilai yang boleh dibawa oleh GIP dan timing of the deal itself, Syaril, because to me, apabila kita dah berjaya untuk menandatangani satu operating agreement yang baru bagi MAHB, ya, operating agreement yang baru, yang dalam operating agreement tersebut perjanjian pengurusan yang baru oleh MAHB, ia memberi terma yang lebih bagus kepada MAHB berbanding dengan operating agreement yang lama. Dalam operating agreement yang baru ini, dia memberi provision untuk ROI. Selama ni tak ada. Jadi ini akan memberi satu ruang kewangan kepada MAHB untuk melaksanakan usaha menaik taraf airport dan sebagainya. Antara lain melalui PSC boleh dinaikkan, antara lain ada Airport Development Fund seperti mana yang ada di Changi. So seolah-olah kita memberi satu peluang kepada BlackRock di mana peluang itu datang dengan segala perubahan yang bagus yang telah pun diusahakan oleh kerajaan Malaysia, dan kita tiba-tiba bagi kepada sebahagiannya kepada orang lain untuk mendapat peluang tersebut. Dan yang kedua saya nak sebut, Syaril, bahawa kalau kita nak meningkatkan connectivity, ada beberapa perkara yang kita nak melihat. Ya, pertamanya, we need to have a good carrier. Ya, a good carrier to increase productivity. Yang kedua, kena ada pelancongan dan GDP negara tersebut sedang meningkat, barulah orang nak datang kepada negara tersebut. Dan kita kena ada open sky supaya negara pesawat-pesawat carrier-carrier lain pun boleh datang dan tambah dia punya route ataupun dia punya pendaratan di Malaysia. Kita sedang melihat peningkatan yang baru saja bermula. Apa maksud saya? Maksud saya yang pertamanya, kalau kita tengok dari segi carrier, home carrier yang berjaya untuk menjadi KLIA sebagai hub connectivity yang hebat di Asia Tenggara. MH, Malaysia Airports Group, MAG, for the first time telah mencatatkan keuntungan dan sekarang ini dah ada cash reserve. So kita tengah melihat kebangkitan MAS sekarang ni. So bila MAH nak bangkit untuk menjadi home carrier yang lebih bagus dengan prestasi yang lebih baik, tiba-tiba kita nak bagi peluang untuk orang lain mendapat keuntungan daripada kesan sampingan kenaikan semula Malaysia Airports ataupun Malaysia Airlines, iaitu Malaysia Airports Berhad. Itu yang pertama. Yang kedua, ekonomi kita sedang meningkat, ya, pemulihan pasca COVID. Kita melihat jumlah pelancong-pelancong yang datang ke negara kita sedang meningkat. So uptrend ini sudah pasti akan membantu Malaysia Airports Berhad, MAHB. So ia akan menjadikan MAHB juga sebagai bakal airport hub yang mempunyai connectivity yang tinggi. What I'm trying to say in a long circuitous way, Syaril, is that things are looking up dengan OA yang baru, dengan Malaysia Airlines yang sudah turn around, dengan pelancongan yang sudah hampir kembali ke peringkat pre-COVID, dengan GDP yang semakin meningkat hasil daripada FDI dan sebagainya yang masuk. Jadi bukankah ini masa yang sesuai untuk kita cuba usahakan sendiri, ataupun kalau kita nak bawa foreign partner pun sebenarnya kita boleh pilih. Kita boleh pilih. I don't think GIP is the only one out there, ya, yang boleh masuk dalam deal yang saya maksudkan ini. Jadi atas dua sebab ini, politically there's a strike, dan even in terms of the corporate objectives yang saya sebutkan tadi, saya percaya sama ada kita boleh buat sendiri ataupun kita boleh cari partner lain. Ya, saya rasa on the political point tu, KJ, kita dah bincang, and it's a question of on balance and a question of
apakah implikasi yang kita sanggup ambil apabila mengambil pendirian yang mutlak seperti mana yang KJ sarankan ini. And saya rasa on a political question, we agree to disagree. On the business and commercial question, yang mana KJ telah panjang lebar menceritakan kenapa KJ tak selesa dengan situasi dan timing ini, bukan sangat soal Gaza walaupun itu isu utama, tapi ini isu kenapa sekarang dalam keadaan benda sedang membangun dan baik. Saya rasa mungkin pandangan saya, poin-poin KJ ni ada kebenaran. Cuma pertama soal perjanjian pengurusan tu, operating agreement itu, yang lebih baik untuk MHB barangkali. I guess the response to that is, bukankah pemegang-pemegang saham lain dalam konsortium ini, yang majoritinya Khazanah dan EPF, akan juga dapat kebaikan daripada perkara itu. Keduanya KJ, bukankah perkara ini barangkali sudah pun priced in? Maknanya kebaikan perjanjian ini, penambahbaikan perjanjian ini sudah pun reflected in the offer price dan the value of the company lah. Jadi nak kata bahawa dengan ada kebaikan ini, penambahbaikan ini, maka tak patut mereka masuk dan mereka ride on the good thing. One, I think whatever value add kat situ atau whatever upside di situ akan dimiliki majoritinya oleh entiti Malaysia. Jadi bukan sangat GIP. Dan kedua ialah harga yang telah pun dipersetujui ataupun akan dipersetujui ini sudah pun mencerminkan realiti ini. Dan kalau tidak ada realiti perjanjian pengurusan yang lebih baik ni, mungkin harganya tidak sebaik RM11 yang ditawarkan. I don't know. So I think the pricing in of the factors maybe should give you some comfort on that point. Soalan yang mungkin lebih tajam daripada KJ ialah, kalau nak buat penswastaan, kenapa perlu GIP? Kalau kita nak dapat kepakaran luar pun, kenapa GIP? Dan ini soalan yang mungkin perlu dijelaskan dengan lebih tuntas oleh pihak KWSP, pihak Khazanah untuk convince the doubters why it has to be GIP. Kerana saya fikir soal sama ada memerlukan kepakaran luar ini, saya nampak pada saya melihat MHB ni dan reading between the lines, it looks like kita punya local expertise ni ada, tetapi mungkin perlukan partner daripada luar untuk rangkaian bersama dengan airlines, rangkaian bersama dengan pembekal-pembekal tertentu dalam ekosistem lapangan terbang, which requires foreign expertise, maybe. Then the question becomes, if that is the reason, maka Khazanah dan KWSP mungkin kena lebih ke depan mengatakan ini yang menjadi kelompongan kepakaran tempatan yang memerlukan kepakaran luar. And then they have to back it up by saying why GIP is the best or the better option. So you agree the holding statement is wooden lah in that sense? Because it doesn't say anything about that. I think this is typical GLC statement lah KJ. This is not the first time kita melihat wooden statement, kalau ikut istilah KJ. Jarang sekali kita akan melihat kenyataan daripada GLC yang ada warna ataupun ada bunga. Biasanya dia memang statement yang vanilla dan yang dry. Tapi mungkin dalam wawancara, mungkin dalam penjelasan, mungkin dalam supplementary answers bila Parlimen besok buka, mungkin mereka perlu lebih ke depan. Saya harap akan dapat dijelaskan. Nombor satu, kenapa kepakaran luar ini adalah baik untuk MHB? Kenapa kepakaran tempatan tak dapat? Apa kelompongannya? Dan keduanya ialah beri hujah kenapa GIP is well positioned to do it. May not be able to convince you everybody, tapi there needs to be an argument there. Or a reasoning there. That one I agree. Yeah, so I think kita boleh berhenti di sini. Cuma sekali lagi lah saya kata ada dua perkara di sini. Even saya tak sebenarnya meragui priced in, harga, valuation dan sebagainya, itu okey. Dia cuma datang balik kepada isu kedua, ya. Model kita setuju, saya setuju model itu model yang sound, privatized, lepas tu kita dapatkan satu penilaian yang bagus supaya syarikat itu dapat diswastakan dan dapat transformasi dapat dibuat. Tapi siapa di sebalik itu menjadi persoalan dia, ya. Jadi kita ada dua hurdle. Yang hurdle yang pertama adalah political, itu pun dah jatuh dah. Atau hurdle yang pertama dah jatuh. Hurdle yang kedua adalah hurdle yang commercial, itu pun tak jelas.
itu pun tak jelas yang kita memerlukan GIP dalam keadaan hari ini. Dan kalau tambah itu dengan politik, 2 hurdle dia dah jatuh. Jadi bagi saya perlulah dijawab kalau boleh dalam keadaan hari ini. The other point that you made, Syaril, is that dengan perjanjian pengurusan OA yang baru ni yang dah di price in, sebenarnya kita tak jadi pengemis tau. It's not as though kita terpaksa jadi pengemis dan tak ada deal yang lain. We are actually inviting offers for an asset that is undervalued, that can be, the value can be unlocked with a new operating agreement with an airline that's now shown profitability. So it's actually quite a sweet deal. Dan takkanlah kita tak boleh melihat kepada entiti lain yang tidak ada kaitan langsung dengan apa yang sedang berlaku di Gaza. Itu perlu dijelaskan oleh pihak-pihak yang berkuasa ni. Sebab mungkin mungkin jawapan mereka ialah actually bila kita entertain certain, kita buka dan bila kita dapat certain offers ataupun conversations, tidak ada yang secantik JIP. Dan kalau itu jawapannya, maybe it needs to be public. I don't know if it can be. Kena cakap lah. Kena cakap lah. Kalau kita nak bagi kita nak bagi kontrak kepada satu syarikat, kena cakap lah proses dia apa. Tak boleh tiba-tiba kita bagi, lepas tu kita kata kalau kita buat open tender akan menyebabkan monopoli, something like that lah, sebagai contoh. Kita tak boleh, kita kena explain sebab benda ni dah jadi sensitif. And mungkin dia kena explain, mungkin dia kena cakap bahawa bukan mudah untuk buat proses ni. Bukannya kalau kita buka benda ni dah ada 5 orang lain yang menunggu. So that part of the explanation pun kena cerita bagaimana proses sampai GIP tu dapat tu, mungkin boleh dijelaskan supaya orang nampak adalah hujah kenapa mereka pilih. Mungkin kita dah lama dah segmen ni dah 45 minit dah. Kita break seketika dan kita kembali selepas ini. Selamat kembali ke episod ke-106 Keluar Sekejap. Kita dah bincang panjang lebar berkenaan dengan isu di Gaza dan juga apa patut kerajaan Madani buat. Ada perdebatan yang hebat dan hangat antara saya dan Syaril tadi. Kita nak pergi kepada good news pula, Syaril, ya. Ada yang kata kita jarang-jarang puji kerajaan Madani, tapi sebenarnya banyaklah kita puji. Banyak. Dan sebenarnya usaha KS Keluar Sekejap menjelaskan polisi yang bagus daripada kerajaan Madani ni adalah lagi hebat daripada jurucakap rasmi kerajaan Madani yang tidak membina keyakinan sama ada di kalangan rakyat jelata ataupun dengan pasaran antarabangsa. Jadi kita akan bagi penjelasan berkenaan dengan benda yang bagus yang telah pun diumumkan oleh PMX kita pada minggu ini, Syaril. Ya, Syaril nak mula dengan ada 2 benda yang bagus lah. Ya, pertama soal National Semiconductor Strategy. Strategi Semiconductor National yang diumumkan. Satu lagi dokumen besar, dokumen dasar yang diumumkan oleh Yang Maklumat PMX. Strategi ini ada 3 fasa. Phase 1, Modernize Outsource Assembly and Testing. So ini barangkali untuk memastikan aktiviti semiconductor kita, seperti mana kita sedia maklum, banyaknya adalah testing and assembly. Cuma dengan fasa 1 strategi ini barangkali membuatkan assembly dan testing yang lebih maju, yang lebih advance. Saya panggil advanced packaging. Jadi nilai tambahnya lebih besar lah. Fasa kedua masuk kepada chip design, fabrication and testing. So ini lebih upstream dan juga nilainya sekali lagi lebih besar. Phase 3, fasa 3, develop world-class Malaysian firms in semiconductor design and manufacturing. Maknanya fasa 3 bukan hanya kita nak aktiviti ni ada di Malaysia, tetapi yang buat aktiviti ini adalah syarikat-syarikat Malaysia. Dan atas dokumen yang sama ada 5 sasaran. 500 bilion sasaran pertama, 500 bilion ringgit pelaburan dalam fasa pertama, 500 billion, big numbers. Sasaran kedua, establish sekurang-kurangnya 10 syarikat Malaysia dengan jualan bernilai antara 1 bilion dan 4.7 bilion.
dan juga 100 syarikat berkaitan semikonduktor yang menghampiri 1 bilion dalam nilai jualan. Sasaran ketiga, memastikan Malaysia menjadi hub R&D untuk semikonduktor. Sasaran keempat, training and upskilling 60,000 jurutera Malaysia. 5, meletakkan 25 bilion ringgit dalam sokongan fiskal terhadap insentif-insentif tertentu. So 5 sasaran yang meliputi angka-angka yang besar, KJ. Okey, adakah saya layak menjadi antara sub jurucakap polisi kerajaan yang tidak berbayar? Ya, saya rasa penjelasan daripada Syahril tu tuntas dan hebat, yang boleh dijadikan sebahagian daripada ucapan jurucakap rasmi kerajaan Malaysia di parlimen nanti. Dia hanya boleh cakap, saya rujuk kepada kenyataan Syahril Hamdan dalam Keluar Sekejap. Habis. Well done Syahril, good summary. Mungkin nak explain sikit latar belakang semiconductor ni. Mungkin kita take for granted lah Syahril bahawa orang faham tentang semiconductor ni. So semiconductor ni basically computer chip lah. Chip yang menjana processing dalam apa saja peralatan elektronik. Dia akan ada chip dalam phone kita, ada chip dalam komputer, ada chip dalam peralatan appliances, ada chip dalam kereta, ada chip. So semua memerlukan chip, ya. Chip ini semiconductor chip. So sebenarnya Malaysia sekarang ini berada di tempat yang sangat-sangat bertuah. Kerana bila ada chip war antara Amerika Syarikat dan China. So China dan Amerika Syarikat sekarang ni ada trade war lah, ada perang perdagangan. Jadi Amerika Syarikat akan letakkan pelbagai sekatan atas negara China. China pun ada sekatan terhadap ekspor bahan-bahan mentah daripada China dan sebagainya. Maka negara-negara ataupun syarikat-syarikat yang terlibat dalam elektronik ini ada China plus one ataupun Taiwan plus one strategi. Sebab dia nak pastikan bahawa kilang dia di China itu dia sama ada dah pun diletak sekatan ataupun mungkin akan diletakkan sekatan. Kalau dia ada kilang di Taiwan juga, dia risau sebab dia risau mungkin satu ketika nanti akan ada masalah keselamatan di Taiwan. Mungkin China akan menuntut Taiwan ataupun Taiwan akan isytihar kemerdekaan, menjadi masalah di situ. Jadi dia sebagai satu langkah de-risking, syarikat ini nak tubuhkan kilang operasi di negara lain. So antara negara yang mereka melihat adalah negara Vietnam, negara India, negara Malaysia. Di Korea hari tu Syahril, saya baru-baru ni saya bercakap dalam satu panel berkenaan dengan de-risking supply chain, dan antara mereka yang dijemput dalam panel tersebut selain daripada saya adalah bekas menteri daripada Indonesia, seorang President of the Indian Chamber of Commerce daripada India, dan seorang bekas menteri daripada Vietnam, menunjukkan bahawa keempat negara ni adalah bakal beneficiary kepada apa yang sedang berlaku. Malaysia, saya kata dalam panel tersebut Syahril, bertuah kerana kita tak start daripada zero. Vietnam dia start hampir daripada zero lah. India pun lebih kurang begitu. Indonesia lagi-lagi lah, dia tak ada satu tradisi menjadi kilang kepada semiconductor. Tapi Malaysia ni, macam Syahril sebutkan tadi, just to explain further apa yang Syahril kata, daripada tahun 1970-an, Pulau Pinang sudah menjadi the Silicon Valley of the East. Apabila 8 syarikat elektronik besar daripada Amerika Syarikat, termasuk Intel, Clarion, AMD, Hewlett Packard dan sebagainya, mula bertapak di Pulau Pinang pada tahun 1970s. The only problem is kita plateau. Kita plateau, ya, ditubuhkan kilang-kilang di situ, dan kebanyakan daripada kilang ini ada juga yang buat aktiviti yang lagi complicated ataupun rumit, tetapi kebanyakan daripada kilang daripada syarikat-syarikat besar ini, MNC ini, hanya berpusatkan di Malaysia bagi kegiatan testing dan assembly, yang mana Syahril kata tadilah, chip itu dah dibuat, datang ke sini untuk di-pack dan untuk ditest sama ada dia menepati dia punya quality dan juga dia punya standard yang ditetapkan. Tetapi nilai yang lagi tinggi, keuntungan yang lagi besar lah kalau nak jadi seorang peniaga ni, nilai yang lagi besar adalah bila kita menghasilkan chip itu sendiri dan kita design chip itu sendiri. Itu
tak banyak dibuat di Malaysia. Adalah syarikat-syarikat tempatan yang mula buat kerja-kerja tersebut, tetapi sebenarnya benda dibuat di tempat lain. So kita nak cuba dapatkan selain daripada memperhebatkan lagi testing dan assembly, kita nak cuba mendapatkan that part of the supply chain, higher value part of the supply chain datang ke Malaysia. Jadi saya sangat setuju, saya sangat menyokong apa yang telah pun diumumkan oleh PM. I think this is a step in the right direction. I think PM has it right. Dan pandangan dan juga pendirian PMX dalam hal ini supaya Malaysia masuk di celah apa yang sedang berlaku trade war ini adalah satu move yang sangat-sangat bagus untuk negara kita. Cuma Syaril, okay, sebelum itu kenapa ia perlu? Sebab geopolitical risk, sebab ada usaha ke arah demand untuk chip ini sedang meningkat, walaupun dari tahun ke tahun mungkin dia akan mendata, tapi it's uptrend. The demand for AI chips especially is going to go up exponentially over the next 10 years. Dan bila syarikat-syarikat juga banyak terlibat mengubah model bisnes mereka daripada just in time kepada just in case, dia perlukan usaha untuk de-risk. Dan yang ketiga, usaha ke arah ESG, keperluan untuk kita melihat lebih banyak lagi usaha menjual electric vehicle dan sebagainya. Ini semua memerlukan semiconductor. Baik, balik kepada isu yang saya nak bangkitkan. Pertama, Syaril, saya nampak the devil is in the details, dan juga selalunya seperti biasa kita ada perancangan yang hebat, ada plan yang bagus, tetapi dari segi pelaksanaan saya nak fokus kepada dua perkara. Ni fiscal stimulus. Saya rasa fiscal stimulus yang dijanjikan oleh PM ni agak baik, ya. Dia sebut bahawa allocation of at least 25 billion ringgit in terms of fiscal stimulus. Tadi saya sebut 500 bilion, itu pelaburan. Fiscal stimulus ini adalah duit kerajaan sendirilah. Sama ada duit yang diberi sebagai grant ataupun sebagai insentif, pelepasan cukai yang diberikan, ya, in lieu of taking the tax money, kita bagi pelepasan cukai dalam bentuk fiscal stimulus. Kalau kita tengok kepada Amerika Syarikat, mereka punya fiscal stimulus untuk CHIP Act adalah 250 bilion ringgit, so 10 kali ganda. So it's not bad in terms of a smaller country, it's not bad. Tetapi persoalan dia adalah can we afford the 25 billion, dan kita nak melihat sama ada 25 billion itu apakah ia berkesan dan cukup untuk menarik. Tanpa fiscal stimulus, saya sendiri pun tahu, if without putting money on the table, government led fiscal stimulus, agak susah untuk kita menarik pelaburan-pelaburan ni. Dan yang kedua, Syaril, adalah berkenaan dengan 60,000 high skill engineers ni. Kita tahu bahawa output kita daripada universiti setiap tahun tak cukup. 5,000 ke apakah dari segi engineering. So di manakah kita akan cari? Adakah kita akan ada satu policy dasar immigration yang lebih terbuka, terutamanya untuk usaha supaya kita dapat menarik jurutera daripada negara seperti India, seperti maybe even China untuk datang ke Malaysia? Are we prepared to do that? Sebab memang kalau kita nak bergantung kepada local graduate, memang tak cukup. Bukan nak kata tak bagus, tapi tak cukup. Memang bagus tapi tak cukup. So itu dua perkara. Dan yang ketiga, making Malaysia into a global R&D hub for semiconductors lah. Itu motherhood statement, tak ada banyak detail, tapi kita juga nak tahu sebab R&D ni biasanya, sekali lagi Syaril, a lot of R&D, if you talk about semiconductors and technology high tech di Amerika Syarikat, banyak daripada pelaburan asal itu dibuat oleh kerajaan. Kalau kita tengok kepada peralatan yang canggih seperti smartphone dan sebagainya, banyak daripada teknologi sini datang daripada pelaburan NASA, DARPA, Defense Department Amerika Syarikat yang telah memberi grant kepada saintis-saintis supaya membangunkan teknologi baru. So you can say that Malaysia wants to be an R&D hub, but you're going to put your money where your mouth is. Very good. KJ, on the spirit dengan atas semangat untuk menekankan pelaksanaan, mungkin cadangan saya lah ini masanya untuk kerajaan sekarang buat status report. Saya pernah sebut perkara ini. Satu perkara yang dibuat zaman pemandu, zaman pentadbiran Datuk Seri Najib, ialah scorecard dan juga status report yang diiklankan, dan ada event dan ada pengumuman. Kerana saya tengok dah makin bertimbun ni dokumen-dokumen yang strategik
Dokumen-dokumen yang bagus yang kita sokong, NIMP, NETR, yang ini semiconductor, KL20 tempoh hari yang selalu kita bagi ulasan panjang lebar di KS. Tetapi belum kita dengar secara menyeluruh apakah status pelaksanaan NETR, apakah status pelaksanaan NIMP dengan sasaran-sasaran yang telah pun diiklankan. Apakah yang sedang berlaku dalam KL20, berapa banyakkah dana yang telah dibawa masuk, berapa banyakkah dana ataupun pengurus dana daripada luar yang telah pun sekarang bermasaltin di Malaysia. Okey, mungkin KL20 ni baru sangat, tapi mungkin dalam masa 6 bulan dan sebagainya. So saya rasa ada kebaikannya kalau kerajaan hari ini ambil peluang dalam masa terdekat, dalam tahun 2024 ni, buat satu persembahan. Sebab saya yakin pelaksanaannya mungkin kita pun bukan nak cari pasal ataupun sengaja nak kantoikan kerajaan. Tidak. Saya yakin adalah benda yang mungkin tak dapat laksana. Tapi banyak juga yang telah dilaksana. So benda ni perlu diceritakan supaya pihak yang sinis, yang skeptical, which with good reason, mengatakan bahawa manakah status pelaksanaan semua pengumuman ini, boleh diberikan sedikit comfort. So itu yang pertama. Kedua ialah details around the strategic document pun. Contohnya 25 bilion fiscal stimulus yang KJ sebut tadi, adakah itu sebahagian daripada stimulus yang sepatutnya datang daripada NIMP? So apakah integrasi antara kedua-dua dokumen ini? Saya yakin ada. Sedangkan kementerian yang sama kan? Exactly. So it's fine. The political optics, kita nak letak dua number yang besar, but it's okay. It's okay to be honest and say that maybe part of this 25 adalah termasuk daripada yang memang kita nak bagi melalui NIMP. It's okay. At least there is transparency, clarity dan nampak status pelaksanaan yang baik. Saya suka cadangan Syaril supaya diadakan satu open day dan juga satu event seperti mana yang dibuat zaman bosku. Setiap tahun dia akan ada event yang disusuli dengan open day di mana dia akan bagi macam State of the Union berkenaan dengan ETP dia dan juga National Transformation Program. Dia akan bentangkan report card daripada setiap menteri. Ya, ada benda yang kita boleh belajar juga daripada bosku. Sebab saya melihat bahawa itu, walaupun of course ada benda yang kita dress up sebagai government, biasalah. Ada angka-angka yang kita, bukan saya kata angka tu tak betul, tapi we dress up the figures so that it looks it's accurate but it looks good also. Dan saya masih lagi ingat personal touch yang dibuat oleh bosku pada event-event tersebut. Dia bukan hanya umumkan angka-angka besar, ya, seperti mana PMX pada minggu lepas dalam ucapan dia diumumkan angka-angka besar, tapi salah satu benda yang saya rasa sangat menarik dari segi political touch yang hebat daripada bosku, dia akan jemput individu dan juga orang biasa yang telah dapat benefit daripada ETP. Ingat tak Syaril? Dia akan jemput peniaga kecil daripada Jerantut, ataupun dia akan jemput seorang guru daripada Baling Kedah datang, dan dalam ucapan dia akan ceritakan bagaimana program transformasi itu telah membantu mereka, sama ada dari segi peningkatan pendapatan ataupun kemahiran dan sebagainya. So I think dia humanize the story from Syaril. Yeah? Dia mampu humanize the government policy. Ya. Dia menginsaniahkan dasar kerajaan, Syaril. Humanize ni saya rasa belum lagi masuk dalam kamus di BP kot. Diinsaniahkan. Menginsaniahkan. Okay, so agreed. I think benda yang bagus, tapi kita juga sokong pandangan dan juga cadangan daripada Syaril supaya ada satu report card ataupun usaha untuk menyampaikan kepada rakyat apakah kemajuan yang dikecapi, dan mungkin kalau tidak ada kemahiran untuk melaksanakan itu, mungkin Watchtower Advisory boleh dilantik sebagai kontraktor utama dalam penyampaian report card NIMP ni. Ya, saya tidak membayar KJ langsung untuk mengiklankan, tapi terima kasih kalau tapi biarlah ada open tender, biarlah ada open tender. Tapi kita harap pemenangnya adalah Syaril. Okey, dua lagi berita baik, Syaril. Saya terbaca juga ucapan PM, dia sebut bahawa ada dana pemacu
Dana pemacu ni macam best ya, sebab 6 bilion ya. PM suka berbilion-bilion ni, bilion. 6 bilion ni, apa dia 6 bilion ni? 6 bilion ini adalah peruntukan yang akan diperkenalkan oleh kumpulan wang persaraan diperbadankan KUAP. KUAP akan KUAP ini apa dia Syaril? KUAP ni? KUAP ini adalah salah satu dana yang membiayai sebahagian daripada bil pencen kerajaan. Ya. So KUAP, dia KWSP KUAP adalah untuk pencen. Walaupun dia bukan bayar kepada pensioners, dia bayar kepada kerajaan, tapi hasratnya adalah untuk membiayai at least sebahagian daripada the pension bill. Anyway, so KUAP telah memperkenalkan dana pemacu, peruntukan sebanyak 6 bilion ringgit, di mana ini sebenarnya saya sentuh secara ringkas tempoh hari waktu kita komen tentang KL20 KJ, sebab saya tertarik dengan apa yang disebut oleh Ketua Pengarah Pelaburan CIO KUAP pada KL20. Dia dah bagi hint dah bahawa ada skim ini dan sekarang ini dah dinamakan dana pemacu, di mana kalau yang ingat komen saya, ulasan saya tempoh hari, ia berkenaan dengan bagaimana menarik pengurus-pengurus dana terkemuka dunia untuk datang ke Malaysia dan partner dengan pengurus dana tempatan. So co-GP model, di mana kedua-duanya akan bersama dan KUAP akan bagi dana kepada kelompok ini. Contohlah kalau KJ adalah pengurus dana terkemuka antarabangsa, saya hanya pengurus dana biasa-biasa di Malaysia, kita dua akan combine dan KUAP akan bagi kepada kedua-dua kita untuk uruskan. Nak jelaskan sikit Syaril, sebab kita tahu ramai pendengar dan juga penonton KS mungkin tak berapa familiar dengan struktur ni. So KUAP akan menjadi pengurus kepada dana tersebut, apa yang dipanggil menjadi dalam dunia pelabur. They'll be the LP, so menjadi pelabur lah. GP ke LP? Mungkin GP kot. KUAP will be the LP kalau saya faham. Okay. KUAP will be the LP, menjadi pelabur dia akan panggil pengurus-pengurus daripada luar negara untuk menjadi GP, general partner. Correct. General partner ni orang yang akan menentukan pelaburan tu lah. Betul. So dua-dua entiti ni, KUAP dengan juga pengurus-pengurus PE daripada luar negara ni, mereka akan sama-sama melabur lah. Tidak. So KUAP akan melabur, akan melabur dan pengurusnya bukan KUAP. Pengurusnya adalah pengurus antarabangsa, pengurus tempatan. Pengurus tempatan dan antarabangsa ni akan di match up kan, ataupun dikawinkan, dan mereka akan mengurus dana yang diberikan oleh KUAP. Saya difahamkan bahawa ada juga usaha, bukan hanya bergantung kepada dana daripada KUAP, tetapi untuk bawa pengurus-pengurus ni, GP, general partners daripada luar negara ni datang bukan hanya dengan kepakaran mereka, tapi dengan dana mereka juga. Itu apa yang saya difahamkan lah. Betul, maknanya KUAP akan bagi sebahagian, dan lebih bagus kalau pengurus-pengurus antarabangsa ni boleh menggunakan rangkaian mereka untuk minta pelabur-pelabur lain top up ke dalam dana ini. Sebab bagi saya, kalau kita yang bagi duit, KUAP yang bagi duit, dan pengurus kewangan antarabangsa, pelaburan antarabangsa ni datang hanya nak mengurus duit itu, rasa tak best lah. So kena minta dia orang datang dengan dana dia juga. Sebab kalau tak silap saya, Syaril, tujuan untuk dana pemacu ni adalah untuk melabur dalam syarikat-syarikat Malaysia, terutamanya syarikat yang belum lagi disenaraikan, apa yang dikenali sebagai private markets. Syaril pun terlibat dalam sektor ini. Syarikat-syarikat yang ada potensi untuk menunjukkan pertumbuhan yang bagus dan mungkin satu hari nanti boleh dijadikan sebagai syarikat yang disenaraikan di bursa saham. Betul kan Syaril? Ini lebih kurang dia punya, lebih kurang begitu. Maknanya sebahagian daripada dana itu yang akan diberikan perlulah dilaburkan di Malaysia. Sebahagian tu bolehlah dilaburkan untuk pulangan di luar. Jadi KJ betul, itu salah satu hasrat je. Tapi saya nampak hasrat yang tersirat juga KJ adalah untuk membantu memacu sebab tu namanya dana pemacu pengurus-pengurus dana tempatan yang mungkin kurang kepakaran, kurang pendedahan. Bila mereka dikawinkan dengan pengurus dana antarabangsa ternama yang boleh juga bagi mereka pendedahan kepada the deal flow from outside Malaysia. Ya, mungkin local GP ni boleh menjadi orang yang membawa, yang originate deals tempatan. Betul. Tapi they also get the exposure for overseas deals.
Dan satu perkara yang tambahan saya nak cakap KJ, yang saya suka dengan dana pemacu ni lah, nampak ada kreativiti dari pihak KUAP. Kerana saya rasa KJ pun tahu ada mood sekarang ni dan mungkin ada arahan untuk lebih banyak pelaburan dibuat dalam negara tempatan ataupun negara Malaysia. So domestic deals. Tapi KUAP tidak hanya duduk atas tangan mereka mengatakan okay, kami dah tak boleh melabur kat luar. So we cannot invest in foreign GP so much. Tapi sebaliknya, mereka menggunakan satu structure yang saya rasa kreatif untuk menarik orang luar datang, invest in local deals, tapi bersama juga boleh invest outside. So I think this is the kind of creativity we need lah. Dan saya rasa selain daripada usaha untuk meningkatkan kemahiran local GPs ataupun local LPs, supaya satu hari nanti kita lebih mahir dalam bidang pelaburan ini, secara langsung juga dengan kita menjemput syarikat-syarikat pelaburan daripada luar negara menjadi GPs di sini, ia akan meningkatkan visibility Malaysia di kalangan syarikat-syarikat pelaburan ni. Sebab Malaysia ni seperti mana kita selalu sebut, it's a small market. Dan kalau kita tak ada usaha macam ni, banyak syarikat-syarikat pelaburan ni dia tak akan sama ada PE ataupun VC, dia tak akan tengok kepada apa yang ada di Malaysia. Tetapi saya ada satu soalan, Syaril, mungkin Syaril boleh jawab sebab Syaril terlibat dengan beberapa syarikat-syarikat pemula ni. Bila dah ada pengumuman pemacu macam ni, nak catalyze bukan hanya sektor pelaburan tetapi juga syarikat-syarikat yang menjadi sasaran pelaburan tersebut, do we have enough deals in Malaysia in the private market? Macam kita kena tanya soalan yang fundamental. Adakah kita mempunyai syarikat-syarikat yang cukup untuk dilabur? So saya that's a very good question KJ, tapi saya agak optimis kerana bila saya tengok details pemacu ni, dia ada 3 aset yang berbeza. Satu private equity swasta, maknanya dia melabur dalam syarikat dan sebagainya. Kedua infrastruktur dan ketiga hartanah. Jadi projek infra, projek hartanah saya rasa ada, especially bila kita lihat trend untuk NETR untuk memastikan ada tenaga boleh baru. I'm sure there are infra projects around there. Bila kita lihat apa yang sedang berlaku di Sarawak, barangkali itu pun boleh menjadi tempat yang ramai yang akan membuat penumpuan untuk melihat deals yang boleh dibuat dalam geografi tersebut. Dan kenapa saya lagi tambah optimis ialah ini adalah strategi yang lain daripada syarikat pemula. Kerana macam KJ tahu, private equity ni adalah strategi di mana kita bukan hanya melabur untuk board seat, untuk kedudukan tempat di lembaga pengarah syarikat tersebut dengan pelaburan minoriti. Private equity ni kita akan basically at least co-control the company. Kita akan ambil alih syarikat tersebut. Dan ada keperluan saya rasa di Malaysia untuk a private equity play. Kerana banyak dah yang mungkin dalam pelaburan di peringkat yang lebih awal, Series A, Series B. Siri ni adalah stage of the company lah kan, macam KJ tahu. Dan saya rasa ada keperluan dah untuk syarikat-syarikat yang berada dalam kedudukan yang lebih matang, yang bukan lagi syarikat pemula tapi sudah masuk ke tahun ke-5, tahun ke-6, tahun ke-7, ataupun syarikat yang lebih lama yang memerlukan pengurusan yang lebih dinamik. Dan itulah strategi private equity berbanding dengan venture capital. So saya rasa that's a long-winded way of saying I think there's something about this that makes me optimistic that there will be enough deal flows. Dan silap-silap KJ yang akan diambil menjadi syarikat yang dilabur melalui strategi private equity ni adalah syarikat-syarikat sama yang telah dilabur melalui skim-skim yang lebih awal, melalui venture capital schemes, and then at least now there's a pick up daripada somebody else. Okay. Overall positif. Mungkin 1-2 soalan tadi yang mungkin kita akan melihat penjelasan yang lebih menyeluruh dalam beberapa bulan yang akan datang. Cuma yang hartanah tu Syaril, sebab Syaril ada sebut infrastruktur dan hartanah. Ada sebahagian private equity, ada sebahagian dalam infrastruktur. Saya setuju infrastructure is a good asset class untuk pelaburan. But property in some sectors, in some classes of property dah ada overhang. I'm not sure where that's coming from. Anyway, we'll see. Mungkin kita akan dapat penjelasan yang lebih
tuntas berkenaan dengan perkara tersebut. Maybe they look at real estate outside property kot KJ. I mean, I don't know where housing will be under real estate, for example kan. Dia tak semestinya rumah, tak semestinya property. But anyway, details that are welcomed going forward, ya. Satu lagi benda yang bagus, Syaril, adalah berkenaan dengan pintu sempadan negara Johor dan juga Singapura, ya. So CIQ antara Singapura dan juga Johor ni merupakan pintu sempadan negara yang tersibuk, antara pintu sempadan yang tersibuk dalam dunia. Dalam mesyuarat jawatan kuasa khas mengenai kesesakan di tambak Johor yang dipengusikan oleh Datuk Seri Fadilah Yang Amat Berhormat Timbalan Menteri, bersepakat dengan perincian bahawa antaranya penggunaan QR code berbanding dengan pasport dikuatkuasakan bagi fasa pertama percubaan selama 3 bulan. The long and short of it, Syaril, adalah apa yang saya cadangkan satu ketika dahulu, bahawa tidak lagi ada pasport yang digunakan antara Singapura dan Malaysia bakal menjadi reality. Kita akan ke arah Schengen, di mana ada soft border, tak ada hard border langsung, dan ia akan bermula dengan penggunaan QR code pada 1 Jun ini. Pengguna boleh menggunakan aplikasi MySejahtera. Dan ia dilaksanakan di CIQ BSI bagi perkhidmatan bas dan KSAB bagi penggunaan motosikal, pengguna motosikal. Aplikasi MySejahtera ni hidup lagi rupanya, Syaril. Ada guna rupanya. Menjadi bahan kutukan daripada orang yang ada dalam kerajaan hari ini yang terpaksa menggunakan aplikasi MySejahtera yang masih lagi hidup, yang kembali daripada alam gaib, yang sekarang ini sudah akan menjadi aplikasi yang digunakan untuk menjayakan projek sempadan yang baru ini, Syaril. Tahniah atas dua sebab itu. Tapi bagus. Saya rasa yang lebih serius adalah memang benda ni kita nak tengok jadi. So harapannya adalah outcome traffic itu akan lebih mudah. Jangan pula pada 1 Jun nanti sistem down ataupun QR code problem dan sebagainya dan menjadi permulaan yang tak baik. Tapi insyaAllah mudah-mudahan benda itu nampak jelas kebaikannya. Ya, dan kita harap ini akan pengakhirannya adalah soft border antara Singapura dan Johor, yang bagi saya adalah satu syarat yang penting untuk kejayaan Johor-Singapore Economic Zone bila ada sempadan yang terbuka antara kedua-dua negara kita. Okey Syaril, kita break seketika dan kembali selepas ini. Alright, selamat kembali ke episod 106 Keluar Sekejap, segmen kedua. Puji melambung Kerajaan Madani dan juga PMX. Benda-benda yang best, antaranya National Semiconductor Strategy, dana pemacu yang dipelopori oleh KUAP, dan juga sistem QR code yang akan digunakan di sempadan tambak Johor antara Singapura dan juga Johor Baru. So bila kita puji di KS ni, kita kena balance, dan pada segmen ketiga ni kita nak ceritakan benda yang tak best sikit lah. Syaril, kenal tak orang yang nama Budi? Ada beberapa kawan bernama Budi. Budi ya? Budi ini rupanya adalah sepupu kepada Padu. Padu saya tak kenal. Padu bin Rafizi. Budi bin Amir Hamzah. Okay. So Padu ni anak kepada Rafizi. Dia lahir beberapa minggu yang lepas dalam keadaan huru-hara. Sebab orang dipaksa. Adakah dia pramatang? Pramatang, dan orang dipaksa datang untuk menimang Padu ni. Ya, bukan semua datang. Saya tak datang. Dan dengan janji bahawa Padu ini akan membesar menjadi seorang yang akan dapat menyelaraskan semua benda. Yang dapat berbudi lah. Berbudi. Tetapi bila PM umumkan subsidi bersasar untuk diesel, ramai yang ingat bahawa Padu yang sekarang ini dah menjadi seorang dewasa dalam beberapa minggu akan digunakan sebagai satu pengkalan, apa Padu? Pengkalan data utama lah.
untuk menyelaraskan subsidi bersasar ni. Maknanya kita dah isi lah. Saya pun dah isi, Syaril tak isi sebab T1. Dan patut kita guna padu lah. Tapi rupa-rupanya bila diumumkan oleh Kementerian Kewangan beberapa hari lepas, diperkenalkan Budi pula. Budi ni anak kepada Menteri Kewangan kedua, Datuk Amir Hamzah. Dan Budi ini adalah satu sistem budi badani melibatkan pemilik kenderaan diesel pensendirian individu, budi individu. Ada juga budi agri commodity, tapi kita jangan cakap pasal budi agri commodity dululah. Kita nak cakap pasal budi individu ni. Jadi mereka yang pendapatan tahunan individu atau pasangan 100,000 dan ke bawah, kenderaan kegunaan persendirian diesel individu, lesen kenderaan motor aktif, kenderaan diesel diisytiharkan Semenanjung Malaysia, berdaftar di JPJ menggunakan nombor MyCard, layak untuk dapat budi. Budi ni dia akan diberikan RM200 sebulan. Betul lah? RM200 sebulan. Yang tak layak adalah kenderaan mewah di bawah usia 10 tahun. Tapi tak disebut kenderaan mewah itu apa. Ya, masih lagi ada tanda tanya. What is kenderaan mewah? So ada banyak yang tak layak lah. Motosikal diesel, kenderaan diesel persendirian berdaftar bagi penggunaan syarikat, kenderaan berdaftar sebagai e-hailing dan sebagainya. Okey, tak apalah. Tapi persoalan di sini, coming back to implementation, Syaril. Takkanlah dalam Jemaah Menteri dia tak cakap antara Kementerian Ekonomi dan Kementerian Kewangan, sebab orang nak tahu kenapa bila dah umum padu tiba-tiba lahir budi dan mereka nak tahu. So semalam saya ada baca ramai banyak juga usaha untuk mempertahankan benda ni. So ada antara hujah yang paling ke depan adalah padu hari tu tak ada maklumat berkenaan dengan kenderaan. Sebab itu kena buat database yang baru. So bila tak ada maklumat kenderaan supaya tahu kerajaan tahu ke tidak sama ada kenderaan itu mewah, bawah usia 10 tahun, bla bla bla, kenderaan diesel. Kenapa perlu wujudkan pengkalan data yang baru yang terpaksa juga cross check dengan LHDN? Kenapa tidak buka balik padu tu dan masuk balik field yang just one field? Apa jenis kenderaan? Bukankah itu tujuan padu dilahirkan, cara? Betul, saya tak ada jawapan pada persoalan itu sebab saya berkongsi persoalan sama. Dan kedua, KJ, kan salah satu kriterianya adalah 100,000 iaitu data pendapatan yang saya ingat dah ada dalam padu bagi mereka yang mendaftar dan juga mengisi. So itu pun timbul tanda soal. Dan ketiga, bukankah konsep padu itu adalah untuk memastikan bagaimana penilaian ini dibuat kononnya lebih menyeluruh, iaitu menggunakan pendapatan boleh guna, disposable income. Yes. Bukan hanya pendapatan kasar ataupun pendapatan isi rumah kan. So di situ pun dah nampak kontradik dengan apa yang digembar-gemburkan selama ini. Jadi 3 permasalahan. Sebab ni padu ni sepatutnya dah ada algoritma dia dah algo dia dah. Bukan hanya berdasarkan pendapatan kasar, kira sama ada anak, sama ada tanggungan, whatever lah. So di sini balik kepada LHDN punya database juga. Maknanya pada B40 yang adalah berdasarkan kepada pendapatan LHDN. So apa gunanya ada padu? Tapi yang menariknya, Syaril, bila riuh sekampung tentang isu budi ni semalam dan 2 hari lepas bila pengumuman dibuat oleh Pembendaharaan Kementerian Kewangan Malaysia. Hari ni kalau tak silap saya ada mesyuarat Jemaah Menteri. Hari ni hari Rabu, kita rakamkan episod ini pada 29 hari bulan, hari Rabu. Biasanya hari Rabu adalah hari mesyuarat Jemaah Menteri. Saya yakin, Syaril, bahawa PMX telah mengamuk dalam mesyuarat Jemaah Menteri. Kata apa benda ni, dah ada padu tiba-tiba ada budi. Sebab benda ni sepatutnya dah bincang dulu, tapi nampak tak bincang. So bila dah huru-hara semalam, hari ni confirm sebab PMX dia adalah seorang pengurus yang hebat. Jadi dia mesti kata, takkanlah you all tak boleh sort out benda macam ni. So tampillah sosok. Are you projecting? Sebab saya boleh bayangkan KJ menjadi bos macam tu. Sebab saya pernah nampak KJ dalam aksi saya tengah puji PMX ni. So bila dah kena bambu dia dalam mesyuarat Jemaah Menteri, tampillah sosok tragis dalam yang bernama Fadil tadi. Jurucakap rasmi kerajaan yang terpaksa, ini bukan salah dia, saya defend Fahmi dia bukan salah dia terpaksa cuci keadaan ni lah.
cuci keadaan ni, dan dia cakap sebenarnya budi adalah untuk mereka yang tak daftar untuk padu. Saya rasa lebih banyak penjelasan macam lebih banyak lubang yang digali. Ya. So anyway, mungkin ialah benda ni kalau tak perlu untuk I don't know what to say anymore. Ya, sebab tak disebut dalam kenyataan daripada Pembendaharaan Kementerian Kewangan 2 hari lepas bahawa ini untuk mereka yang tak daftar untuk padu. So confirm lah, maknanya pelaksanaan fumble Kementerian Kewangan dan Kementerian Ekonomi tak cakap, dan akhirnya PM telah rotankan mereka hari ini, dan terpaksalah Fahmi Fadzil keluar dengan statement ini untuk mereka yang tak daftar untuk padu. But anyway, we have to it remains to be seen. What's going to happen. And this doesn't change. Ini tidak mengubah hakikat KJ bahawa kita memang sokong soal penyasaran subsidi ni. Of course. This is just something else. This is about. Ini teguran manja daripada KS sebab kita sokong benda ni dan kita nak benda ni berjaya. Dan satu lagi KJ, mungkin ada yang saya tengok ada yang pertikaikan kenapa RM200. Dan ini pun mungkin peluang untuk kerajaan cuba jelaskan lah macam mana mereka kira RM200 tu. Saya tengok kenyataan last PM waktu belanjawan last year, ucapan belanjawan 2024. Waktu itu harga diesel bersubsidi adalah RM2.15 ya, berbanding dengan harga pasaran waktu itu RM3.75. So kononnya kerajaan menanggung RM1.60 bagi setiap liter diesel. So kalau kita kira berapa banyakkah jumlah liter yang sebenarnya RM200 itu represent, lebih kurang 125 liters lah kalau betul saya punya kiraan ni. So boleh justify lah, mungkin itu cara boleh justify. Maknanya kerajaan menganggap bahawa secara puratanya orang akan pakai 125 liter diesel. Jadi mereka yang menjadi penerima budi ini kita cover RM200 itu. So it makes sense. So kena ada penjelasan tu lah. Kalau tidak orang cakap kenapa 200, kenapa tak 300, ni isi sekali je dah berapa. So jawapan tu mesti lebih lengkap. Yang saya baca pun lebih kurang macam tu lah, Syaril. On average orang akan belanjakan RM400 sebulan untuk kereta diesel mereka. Apabila diapung harga tersebut akan jadi RM600. Jadi beza tu RM200 lah. Lebih kurang begitulah. Jadi kena ada penjelasan macam Syaril kata lah, kena ada menteri yang tampil untuk kata secara purata inilah maklumat yang kita terima daripada agensi-agensi kerajaan, purata penggunaan diesel, sebab itu kita bagi RM200. Tetapi sekali lagi Syaril, saya setuju bahawa mungkin tidak ada satu plan komunikasi yang bagus lah. Ada isu lain Syaril? Satu kontroversi yang membabitkan Menteri Belia dan Sukan. Di mana Rio sedikit lah, saya rasa tak adalah Rio besar sangat, tapi Rio sedikit termasuk di kalangan penyokong Pakatan Harapan, kerana isunya ialah pemberian projek perintis mobility responsive transit. Masya Allah, panjang Apa benda tu? Ya, dia satu projek yang basically konsepnya ride sharing, tetapi menggunakan kenderaan seperti van. Dan ini dikendalikanlah oleh Kerajaan Negeri Selangor. Kerajaan Negeri Selangor punya projek. Isunya adalah syarikat ini adalah syarikat suami Hanayo, Yang Berhormat Hanayo, Menteri Belia dan Sukan, yang merupakan ketua pegawai eksekutif kepada syarikat Asia Mobility ini bersama dengan rakan kongsi dia yang lain. Isu ini menjadi panas, tetapi SPRM dan Pesuruhjaya SPRM Tan Sri Azam Baki telah mengatakan bahawa tak ada isu, kerana Hanayo adalah seorang Menteri Belia dan Sukan. Dia tak ada kena-mengena dengan Kerajaan Negeri Selangor. Jadi dia tidak akan ada apa-apa siasatan terhadap baik YB Hanayo ataupun suaminya Ramachandran Muniyandi. KJ, sebelum KJ bagi pandangan, saya mungkin nak bagi pandangan ringkas kejap. Saya rasa antara soalannya ialah bagaimana kita menghormati bahawa suami ataupun isteri kepada ahli politik pun ada kehidupan mereka dan pun ada kerjaya mereka. Dan pada pandangan saya, apa yang perlu, mungkin cadangan saya sebelum KJ bagi komen, ialah wujudkan satu code of conduct di kalangan menteri-menteri di Malaysia.
Saya rasa Singapura ada code of conduct. I think the UK has a code of conduct. So ada guidelines. Apakah yang perlu diumumkan, diberitahu kepada halayak umum? Termasuklah apabila ahli-ahli keluarga kita yang mungkin menjadi peniaga yang betul-betul legitimate, tetapi maybe the public deserves to know. Itu mungkin salah satu cara untuk mengimbangi antara kepentingan ketelusan dan kepentingan tiadanya sebarang unsur nepotisme, kronisme dan sebagainya, dan juga menghormati bahawa look, I'm sure this Mr. Ramachandran Muniandi is a legitimate and juga well-deserving businessman. Cuma isunya adalah he is the husband. So how do you manage both sides? Because he deserves a career as well. Ya, saya rasa cadangan Syaril tu cadangan yang sangat bagus sebab kita kena terima hakikat bahawa pasangan orang politik ni juga mungkin terlibat dalam perniagaan. Ada pandangan yang ekstrim lah yang mengatakan bahawa sama ada suami kepada YB Hanayo iaitu Encik Ramachandran perlu melepaskan pegangan dia dalam syarikat ataupun Hanayo sendiri perlu meletakkan jawatan. Saya rasa itu sangat ekstrim kalau begitu, ya, dan tidak adil kepada mereka. Dan dalam hal ini saya rasa benda ni bukanlah benda yang illegal. Cuma dia tak, masalah dia yang pertama, dia tak berpaksikan kepada mana-mana code of ethics ataupun code of conduct, prinsip lah. Kalau ada prinsip, okey lah. Prinsip maksudnya pasangan kepada orang politik yang ada jawatan ni mestilah mengisytiharkan kepentingan mereka dan dalam apa-apa syarikat, terutamanya syarikat yang mengendalikan urus niaga dengan kerajaan, sama ada kerajaan negeri ataupun kerajaan persekutuan. Pasangan dia yang menjadi ahli politik tidak boleh terlibat dalam apa-apa keputusan, sama ada keputusan secara langsung ataupun secara langsung. Sebagai contoh, Syaril, banyak kali dalam Jemaah Menteri, tak adalah banyak kali tapi ada beberapa kali dalam Jemaah Menteri di mana menteri, ni zaman saya berada dalam Jemaah Menteri, keluar daripada bilik apabila ada memorandum Jemaah Menteri yang berkenaan dengan ahli keluarga mereka yang terlibat dalam keputusan ataupun ada kepentingan dalam keputusan Jemaah Menteri. Dan perkara ni biasa dan diminitkan dalam minit mesyuarat, jadi memang jelas bahawa dia keluar daripada bilik dan sentiasa dipraktikkan. Cuma mungkin perlu diwar-warkan dan perlu dirasmikan code of conduct ini sebab mungkin itu lebih daripada convention ataupun amalan yang mungkin ada dalam some obscure code of conduct somewhere tetapi tak diketahui orang ramai. Mungkin dalam tugas-tugas menteri ada, memang ada code of conduct tetapi benda tu mungkin tidak menjadi pengetahuan orang ramai. Jadi kalau ada, memang ada pun perlu dimantapkan lagi dan perlu dipastikan bahawa orang ramai tahu berkenaan dengan code of conduct tersebut. Yang kedua berkenaan dengan isu ini, Syaril, adalah optik dia, ya. Saya rasa dari segi ia bukan satu kesalahan dan sebab Hanayo bukanlah orang yang terlibat dalam pemberian projek ini. Cuma ia menjadi masalah sebab optiknya, sebab melalui apa yang kita baca, didapati bahawa projek ini, projek Perintis Mobility Responsive Transit, still a pilot project but it's not a project nonetheless, melalui beberapa peringkat kelulusan. Yang pertama adalah kelulusan daripada APAD, iaitu Land Public Transport Agency, agensi pengangkutan awam darat. Masalah optik di sini adalah APAD itu adalah agensi di bawah seorang menteri daripada DAP, Saudara Anthony Loke. Ketiga, penilaian setelah syarikat itu mendapat lesen daripada APAD, penilaian itu dibuat di bawah jawatan kuasa pelaburan, jawatan kuasa pelaburan, jawatan kuasa perdagangan dan juga jawatan kuasa mobiliti Kerajaan Negeri Selangor, yang mana pengurusi dia, exco dia adalah Eng Sihan, juga daripada DAP. So you can see where I'm going with this, right? I mean, syarikat yang dimiliki oleh suami Menteri DAP mendapat kelulusan lesen daripada kementerian, agensi di bawah kementerian DAP, Menteri DAP, yang juga dinilai oleh jawatan kuasa di peringkat kerajaan negeri oleh seorang exco daripada DAP.
So that's where the issue is. Ya, jadi saya rasa code of conduct satu. Yang kedua adalah usaha untuk menjelaskan kenapa ini bukanlah sebuah tender terbuka. Saya nampak Exco Kerajaan Negeri YB Eng cuba hari ini dan masuk akal kalau sekiranya kita nak terima, dia masuk akal sebab dia kata ini request for proposal. Ya, mungkin open tender tak ramai syarikat yang buat benda ni pun. Ya, so dia request dua je yang ada lesen. So boleh lah. Tetapi cara dia jawab tu pun saya rasa miss the point. Dia patut tekankan bahawa ada request for proposal, ada penilaian yang profesional dan menerangkan proses itu. Tapi saya tengok dalam jawapan dia, dia kata in addition to that, another company associated with experienced Malay business figures in the industry, namely Badan Bas Coach Sdn Bhd, was also given the same opportunity. Tak payahlah cakap benda tu. That's not the point. The point is not who got it, what race is the recipient. Seolah-olah dia nak tunjuk satu dapat kat non-Malay, satu dapat kat Malay. Just is enough for you to say that the process was RFP, it was professionally done dan tidak ada apa-apa konflik kepentingan yang berlaku dalam pemberian kes ini. Jadi optik ni perlu diurus dengan baik. Saya rasa yes, memang bising semalam. Tetapi saya nak rumuskan isu ni dengan satu lah, Syaril. Kenapa bising? Dia bising semalam. You bayangkan kalau benda ni berlaku beberapa tahun lepas. Saya rasa tak cukup jalan raya di Malaysia ni untuk berguling. Ya, dia bising semalam sebab pendirian yang diambil oleh PH sebelum ini. Saya rasa kalau dijelaskan bahawa tak ada conflict of interest, proses RFP telah berlaku, memang Mr. Ramachandran he's involved in this business, is not a new company dan syarikat ini memang dah ada track record. Saya rasa benda ni akan reda. Tapi masalah dia bila pendirian yang lepas adalah sangat-sangat sanctimonious, nak menunjukkan bahawa dia morally superior. And I'm sorry to say, antara pemimpin PH yang sangat sanctimonious dulu, yang suka mempamerkan kelebihan moral dia, moral superiority dia, is actually Hannah Yeoh. She made a trademark of herself as very sanctimonious. Seolah-olah the other side, that time BN, were immoral, crony capitalism dan sebagainya, dan dia menunjukkan satu watak yang morally superior. So bila benda ni jadi kat dia, that's why I think reaksi bukan hanya daripada orang yang menyokong PN ataupun atas pagar, malah atas daripada penyokong PH sendiri agak keras terhadap dia sebab her moral posturing before this. Tambahan ialah mungkin beliau juga saya nampak agak senyap. Dia belum cakap apa-apa lagi kan tentang perkara ini. I think she should. Cakap apa lagi? No, but saya rasa the arguments are there and she should face the public and explain. Yeah. And explain her position. And saya rasa orang akan buat pendirian masing-masing lah. Like KJ kata, tak ada nothing illegal about this. No, but she should stand up and say something. I think it's the least she can do. Ya. Dan sebab tu saya kata, saya rasa optically bermasalah tapi tak ada benda yang illegal yang berlaku. Dan apa yang saya baca memang Mr. Ramachandran ni mempunyai solusi yang diterima oleh APAD yang kita nak tengok dari segi projek perintis. Belum lagi nak roll out. This is baru pilot project. So I think give him a chance. But I think his wife, YB Hannah Yeoh, needs to come forward lah. Dalam keadaan dulu dia morally posturing, hari ni dia kena, bak kata Profesor Agus, you just have to face it lah. That's a good way to end. Yep, okay. Okay. Thank you. Terima kasih. Beberapa hari ini.